Kementerian Wilayah Persekutuan akan memperkasa program 5MY bagi membasmi kemiskinan bandar dan menambah baik jaringan keselamatan sosial penduduk sempena sambutan Hari Wilayah 1 Februari ini. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa berkata program dilaksanakan dengan matlamat membantu dan membolehkan belia serta golongan muda membeli rumah. Beliau berkata antara program tumpuan ialah pelancaran program 5MY, projek rumah mampu milik residensi prihatin dan projek pembangunan semula bandar yang dijangka memberi manfaat untuk jangka panjang. Sebab itu, kita dedikasikan Hari Wilayah ini dengan tema Wilayah Persekutuan Wilayah Prihatin dengan kita memperhebatkan program-program dan juga agenda yang memberi perhatian kepada golongan-golongan berpendapatan rendah, golongan-golongan yang biasanya terpinggir dan juga di kalangan warga kota yang memerlukan pemerhatian kerajaan. Bercakap kepada RTM di Angkasa Puri, beliau turut menyatakan komitmen kementeriannya terhadap isu masalah miskin bandar dan berharap segala agenda yang dirancang mampu membantu menyelesaikan kesusahan rakyat. Bersempena sambutan Hari Wilayah Persekutuan 2021 pada 1 Februari itu juga, beberapa program masih diteruskan dengan pematuhan rapi prosedur operasi standard PKP. Sambutan bertemakan Wilayah Persekutuan Wilayah Prihatin akan dimulakan dengan program Wilayah Persekutuan Bermunajat selepas solat maghrib di masjid malam ini dan surau di seluruh Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan secara dalam talian. Saya mengucapkan selamat menyambut Hari Wilayah. Tapi yang pentingnya sambutan Hari Wilayah dengan satu kesedaran bahawasanya bukan saja kita menjaga kita, tapi kita harus menjaga wilayah persekutuan kita.